Hai geng, tolong subscribe kopi link hantar kat Ma'am, Pak to Ang, Tok Ang sangat. Kopi link hantar dekat depa semua. Aku nak berkongsi hari ini 20. Aku aku, aku akan berkongsi 3 by 3 by 3 ikut video ikut uh, atas apa yang aku explain. Kalau hampa rasa bermanfaat, Hampa boleh hantar dekat Ma'am, Pak Ang, Tok Ang semua. Itu aku punya tagline jangan marah. Okey, aku nak kongsi 20 Kejahatan-kejahatan di dalam dunia politik 20-20 kejahatan ni Berlaku di dalam Malaysia dan berlaku di dalam dunia Dan berlaku di setiap-setiap negara Negara-negara demokrasi dia berlaku semua ni Atas kejahatan-kejahatan politik ni Dia meninggalkan kesan yang sangat-sangat buruk Kepada rakyat, kepada negara dan juga kepada sistem-sistem pemerintahan. So, kita kena sedar, kita kena sedar atas kejahatan-kejahatan politik ni dia boleh meninggalkan kesan pada manusia. and dia boleh mewujudkan satu organisasi badan-badan perundangan, penguat penguasa elit politik dan dan pemodal, malah institusi in, institusi agama dan juga Atas apa yang institusi agama tu Dia memberi uh, kesan paling banyak Atas atas kepercayaan masyarakat Atas kejahatan ni Dia meninggalkan kesan yang sangat-sangat buruk Dia dapat Kejahatan ni dia dapat mempengaruhi otak-otak rakyat ni Otak-otak masyarakat uh, Itu kita kena faham daripada segi tu Dan Sekiranya kejahatan ini dilakukan dalam peringkat ini yang menanggung akibat melibatkan jumlah manusia yang cukup banyak nak abah bila cukup banyak secara umum kejahatan itu merupakan tingkah laku yang bertentangan dengan undang-undang lalu merugikan si penderita siapa yang kena zalim siapa yang kena tu memang Allah akbar memang menderita atas pemerintahan dan secara umum kejahatan itu merupakan tingkah laku yang bertentangan dengan undang-undang lalu me, lalu merugikan si penderita juga sangat merugikan masyarakat seperti hilangnya keseimbangan ketenteraman dan ketertiban tertib-tertib manusia itu hilang disebabkan undang-undang kezaliman kejahatan yang dikuasai oleh orang orang politik ni. Ah, ha. Okay, jadi kita memang kita nak kena berjaga-jaga dan dia bagi peringatan kepada kita awas kita terla, kita harus selalu peka dengan apa yang berlaku di sekeliling kita. Jangan kejahatan itu sedang berleluasa oleh itu. Aku akan ceritakan lim, mencirikan 15 ciri kejahatan kejahatan yang sering berlaku dan mendominasi mendominan di sekeliling kita yang dok ada 15 kejahatan yang dok ada sekeliling kita ni kita kalau hang dapat faham atas pencapaian aku lah aku memang sebab aku ni seorang yang gagap aku memang aku boleh baca aku boleh semua tapi kadang-kadang dia sangkut dia lekat siapa dia siapa dia dok ada kawan-kawan yang pattern-pattern jenis gagap kalau dia membaca dia macam dalam sekolah ke apa kan. Kita duduk baca ramai-ramai. Allahu Akbar. Dia nak keluar tu cukup ayah. Okey. Nombor satu. Nombor satu. Ciri-ciri jahat. Penjahat dan kejahatan. Nombor satu ni. Melengahkan bantuan kepada. Kepada yang terlantar. Kerana mereka tidak sealiran. Seideologi. Dan tidak berkepentingan besar. Okey. Faham tak? Faham tak? Kira okay, macam maksud aku. Haa. Uh, kalau macam kawan tu sakit, masuk hospital, hospital pun hantar balik rumah. Jadi, bila ada... Dia pergi hantar bantuan atas kepentingan dia. Tapi dia tahu dah, dia ni... dia Kalau contohlah, kita buat baik dengan dia. Kita buat ni, pas masuk dia undi kita. Kira macam orang hak yang pi mohon buat baik tu belum tentu orang yang sakit ni akan dok pi cerita akan kira macam hak yang macam dia kata orang yang tak berkepentingan dia hanya zaman sekarang kan ada media sosial dia hanya dia boleh shoot video mengatakan dia pi tengok orang sakit ah ha, lepas tu dia hantar posting dekat YouTube YouTube kan mana-mana kan mengatakan oh kawan ni buat baik ah ha, macam tu okey Hak yang nombor satu ni dia ada bagi contoh dia. Okey, melengah-lengahkan bantuan kepada yang terlantar kerana mereka tidak sealiran ideologi dan tidak berkepentingan besar. Sering berlaku dan saya pernah melihat dengan mata dengan mata saya sendiri satu bantuan tidak diagihkan kerana mangsa itu tidak pernah hadir ke tidak pernah hadir ke masjid. Selain masjid hal ini juga timbul disebabkan <coughs> disebabkan oleh kepentingan secara uh, Disebabkan oleh kepentingan politik semata-mata Untuk meraih sokongan dan juga undian Faham tak maksud aku? Dia ada kata Benda ni Benda ni takkan timbul disebabkan oleh kepentingan politik Semata-mata untuk meraih sokongan dan juga undian Faham tak maksud aku? Faham tak apa yang aku baca ni? Okey, nombor dua Berat sebelah Orang politik ni berat sebelah cepat menghukum yang satu cepat menghukum yang satu tapi buta pada kesalahan <coughs> sama kesalahan sama pada yang lain kelihatannya arbitrary arbitrary dia punya bahasa ada bahasa dalam sikit hukuman itu hanyalah terguna pakai kepada rakyat yang rakyat yang banyak bukan pada elit elit penguasa dan keturunannya. Jika orang miskin mencuri lampin dan susu bayi, cepat saja dihukum. Penjara 2 hingga 3 tahun. Perasuah perompak pelanggar undang-undang negara. -undang undang negara dibiarkan saja kerana atas dasar mereka itu kaya dan berstatus. Mereka ada mereka ada kuasa, mereka ada berkepentingan di dalam parti politik. Depa punya kes jadi lambat sedangkan orang yang curi susu tin Pampers baru harga tak sampai RM50. Tapi yang depa ni billion of dollar. Ratusan juta punya rasuah tapi depa masih lagi terselamat, depa boleh lagi selesa. Okey, yang ketiga. Merompak wang negara. Ini sering berlaku pada negara pemimpinnya merompak wang hasil titik peluh rakyat. Ini satu kejahatan besar dan sepatutnya tiada ruang pengampunan kerana wang yang diambil itu dari hasil titik peluh orang miskin, titik peluh anak-anak yang tak cukup zat, titik peluh ibu-ibu yang kelaparan dan pada dan juga titik peluh para pekerja yang sering membanting tulang siang dan malam bagi menampung kehidupan. Faham tak maksud aku? dan depa curi duit negara, Dia curi dalam diam. Depa dapat satu apa nama projek ni, macam mana kita tengok kes Rosmah. Memang kita tahu, faham kita faham projek ni macam ni, macam ni, macam ni dua ada berkepentingan. Syarikat yang dah jalankan tu dia macam dia macam apa dia ganti dengan syarikat yang berkepentingan keuntungan kepada depa. Depa ganti dan depa yang penting Cara ismani. Okey. Uh, aku masuk nombor empat, nombor lima, nombor enam lah. Sebab awal lagi. Okey. Yang nombor empat. Bina sekolah tetapi tiada ciri keselamatan dan fasiliti lengkap. Uh, bina ke... Mereka okay. bina untuk bajet-bajet aja. -bajet Yang penting mereka untung lebih. Tak apalah kalau buat sekolah ni. Uh, Faya kita tak perlu ada. Lepas tu uh, fire hose tray kita tak perlu letak lah. Kan? Lepas tu tingkap ni kita buat biasa-biasa dah kan. Kalau ikut kan kena buat yang aluminium punya ke. Yang cermin yang cantik-cantik. Yang tak tajam pun. Tapi mereka buat, mereka buat langsam je. Mereka buat hak yang biasa-biasa. Okey. Yang nombor empat, bidang sekolah tapi tiada ciri keselamatan fasiliti, fasiliti yang lengkap. Bayangkan masih ada sekolah di negara Malaysia ini yang tidak punya atap dan atapnya bocor. Ini laporan yang ada di dalam Malaysia punya aku baca. Bayangkan masih ada sekolah di negara ini yang tidak punya atap atau atapnya bocor, tidak ada kemudahan air dan elektrik kemudahan meja tidak mencukupi tiada jalan tiada, tiada jalan berbumbung untuk anak-anak berteduh tiada capaian internet dan komputer yang secukupnya ini zaman aku memang aku lalui aku kena tunggu kawan aku belajar dulu setengah jam baru aku boleh masuk aku ingat lagi tidak tidak <tuh> dan tidak apa nama komputer yang cukup malah kadang-kadang makanan yang disediakan tidaklah berkhasiat macam RMT. RMT yang pagi-pagi kita masuk sekolah kita nak makan tu, RMT tu makanan yang tak cukup dan juga makanan yang tak berkhasiat. Inilah inilah antara ciri kejahatan yang membelenggu anak-anak kita. Cuba bayangkan, GDP negara kita, negara kita punya hasil bumi yang cukup banyak, banyak, banyak sangat. Tapi disebabkan 60 tahun kita membenarkan rakyat Malaysia membenarkan kerosakan yang berlaku dan masih menyokong pemerintah pem, apa pemerintah yang mem yang membekalkan kerosakan-kerosakan kepada rakyat Malaysia inilah yang berlaku kepada anak-anak kita bayangkan kita bakal ada cucu kita bakal ada anak fikir lagi yang demi masa depan kita kan cuba fikirlah anak-anak cucu kita sekarang ni anak-anak kita cucu-cucu kita yang yang duduk apa masuk sekolah pun kita boleh tengok makanan-makanan yang disediakan pun tak berkhasiat Bayangkan untuk 10 tahun akan datang lagi Inflasi lagi Untuk nak dapat tepung pun payah Itu semua payah Bayangkan Segala subsidi keuntungan hak yang kerajaan bagi Akan dikurangkan Akan di Kualiti-kualiti zat semua Mesti akan dikurangkan Untuk apa? Berkepentingan Untuk nak dapat keuntungan Dan Syarikat ni pun kalau dia buat betul-betul dia dia untung dah sikit. Jadi dia buat dia kurangkan sesuatu supaya dia dapat cover keuntungan untuk dia. Okey, yang kelima. Mereka tidak tidak amanah. Mereka tidak amanah menjalankan tugas kejahatan ini boleh dilihat pada kemudahan dan fasiliti fasiliti, fasiliti awam. Jalan penuh berlubang. Kita bayar cukai. Setiap hari ada je rakyat bayar cukai sama ada bayar contoh macam kenderaan untuk jalan raya rakyat bayar cukai melalui online pakai my eji duk bayar road tax bayar apa-apa pakai my eji bayar lesen ke apa, -apa pakai my eji lepas tu bayar kalau macam hari bekerja PJPJ P PJ, PJ, pejabat pos renew lesen renew road tax renew kita bayar cukai setiap hari tak pernah putus bayangkan Jalan penuh berlubang, bekalan api dan air selalu terputus tanpa ada notis dan juga sebab perpustakaan tidak dibangunkan. Badan-badan penguat kuasa mengambil enteng setiap laporan yang dilaporkan. Bayangkan. Satu-satu kalau TMB, ah, ha, TMB aku agak respect sebab kita buat laporan, dia cepat. Mereka, mereka ni cepat buat kerja dan terus mereka pun main Depa call kita balik sebab kita nak kena tinggalkan nama okay, macam nombor telefon. Nasib pula ada hari cepat, ada hari lambat. Ha okay. Setiap setiap depa mengambil enter, depa ambil macam ah ha, tak apalah sajilah. Ha depa dobat lambat sedangkan benda tu dapat ha, dapat menjamin keselamatan keselamatan rakyat. Dan juga pendidikan tidak dinaik tarafkan. Ya Allah. Cuba bayangkan idea-idea Mazli Malik eh tapi disebabkan Mazli Malik ni dia ada tidak bersepahaman dengan Tun Mahathir sampai Tun Mahathir Perli-perli hantar surat, surat suruh letak jawatan sebab apa? Kalau Mazli Malik buat projek tu dia tak menguntungkan kroni Mahathir sebab itulah sampai tahap kroni Mahathir Tiba-tiba laporan kepada Tun Mahathir Tun Mahathir rasa rasa apa nama terancam sebab tu Tun Mahathir hantar surat dekat Mazli Malik supaya letak jawatan. Lepas tu kerajaan jatuh. Okey. Pendidikan tidak dinaik tarafkan. Hospital tidak diambil peduli keperluannya. Tidak amanah. Tidak amanah. Tidak amanah. Dia ulang tiga kali ya. Tidak amanah. Tidak amanah. Ini boleh dilakukan sesiapa saja dari kaki tangan awam sehinggalah elit-elit politik. Kita kena ingat Benda ni siapa-siapa pun boleh ke okay, macam boleh jadi penjawat awam, kaki tangan awam hinggalah elit-elit politik. Kita apa nama? Apa kita okay, kita orang Islam kita pun faham. Kalau macam kita suami, kalau contohlah kita ambil satu family, kita suami, kita kita gagal mendidik diri kita. Allah lihat, Allah dah cakap anak-anak kita pun akan gagal. Tambah-tambah nombor satu adalah tentang agama didikan agama kepada diri sendiri kepada anak-anak isteri keturunan kita. Jadi kalau itu itu ketua ketua keluarga, pimpinan keluarga. Bayangkan ini pemerintah, ketua negara, pimpinan negara yang menguruskan jutaan rakyat Malaysia. Kalau kita fikir dia untuk nak dia seorang lelaki yang nak memimpin keluarga pun gagal macam mana dia nak memimpin negara memang dia boleh bagi idea pelbagai pelbagai idea tapi bukan dia buat raja dia hanya dia hanya mem, dia hanya perintahkan supaya yang ni buat yang ni buat yang ni buat tak turun pada peruntukan pun bajet-bajet sebab itulah satu-satu projek itu pelbagai penyelewengan yang berlaku setiap projek-projek mega sebab tu zaman Najib kita boleh nampak projek-projek mega yang depa buat Kilo, billion of dollar kalau pikir pikir balik lah kan okay. orang Malaysia ni bodoh sangat ke apa kalau pikir pikir balik orang Malaysia rakyat Malaysia ni bodoh sangat apa sampai projek-projek mega tu syarikat luar negara yang dapat projek tu rakyat Malaysia tak boleh dapat ke kan? okey contohlah macam satu masjid macam mana yang berlaku dekat masjid baling lah Aina, aku orang baling, aku pentap masjid baling. Masjid, okay, macam masjid lama dirobohkan dan naik masjid baru. Dan proses untuk nak dapat projek tu rupa-rupanya bukan orang baling yang dapat. Orang Kuala Lumpur yang dapat. Orang Kuala Lumpur apa hat, apa hak yang dapat? Dan mereka bermulanya robohkan masjid lama dan naikkan masjid baru. Dan pelbagai lah masalah apa, piling tak di, kira piling dia tu kira apa nama tak kira tak diterima tak diterima oleh JKR pelbagai lah masalah tu patut dengan duit tak cukup apa semua. Lepas tu bila tanya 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 siasat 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 rupa-rupanya projek tu bukannya dapat orang bukannya orang Baling yang dapat projek tu. Sebaiknya kalau tanya aku dan kalau macam aku dah sembang dengan beberapa orang-orang tua, orang-orang umur 50-an ke atas, Mereka pun kontraktor, depa rasa tak puas hati. Sepatutnya kalau ikutkan sistem, projek ni projek di Kedah, projek di Baling, bukalah tender-tender di dalam Kedah saja. Buka tender untuk kontraktor-kontraktor Kedah buatlah satu-satu undang-undang supaya dapat Kira okay, macam dapat memanfaatkan orang Kedah ataupun projek di Bali dapat memanfaatkan orang Bali dan apabila dok tengah buat bangunan duk, tengah buat masjid tu orang-orang Bali yang berkemahiran boleh bekerja. Ini kita boleh tengok kan projek tahu-tahu orang KL yang dapat. Orang KL yang dapat projek tu. Orang KL tu bawa pula pekerja-pekerja daripada KL mai sini. Lepas tu duduk di sini. Jadi, walaupun walaupun projek tu 10 juta ringgit, tapi tapi yang bekerja tu bukan rakyat baling. Hanya habis kualiti ialah orang baling. Yang lain, apa, engineer lah, apa segala mak nenek, bukan orang baling. Jadinya, orang baling tak dapat peluang-peluang pekerjaan. Mungkinlah, memanglah ada beberapa orang memang pekerja-pekerja yang berasal orang Bali. Jadi, sebaiknya kalau projek itu di Penang, di mana Teluk Kumbang ke, balik pulau ke, Tanjung ke, biarlah kontraktor apa Teluk Kumbang ke ataupun kontraktor tempat yang bangunan tu hak yang, yang nak naik utamakan dulu. Seperti mana kalau aku duduk di KL, aku boleh tengok banyak kan okay, projek ada projek-projek bangunan-bangunan, power semua untuk nak buat perumahan apa. Okey, projek tu di KL, orang KL yang dapat job tu. Jadi, orang KL tu, kontraktor tu dia akan dapat jimat kos pergi dan balik. Jadi syarikat dah akan untung. Tapi apabila apabila contohlah macam projek masjid Bali, okey, kontraktor dia orang apa nama KL projek di Bali. Jadi dia dok kena ulang alik, ulang alik berpuluh kali lah. kalau macam projek dalam setiga tahun. Tiga tahun dok ulang alik. Cuba kira kos untuk dia pergi balik, pergi balik syarikat, hantar barang, ambil barang lah apa semua. Cuba cuba kira kos dia betapa besarnya kos dia. Jadi itulah untuk nak elak kerugian dan dapat beri manfaat stabil sama rata kita perlu bermula daripada tempat lah Ini adalah cadangan aku bukan tuduhan. Ini adalah cadangan aku. Sebaiknya untuk projek-projek JKR projek, projek mana kita buat yang macam tu. Okey, last yang nombor 6. Yang nombor 6. Buat undang-undang sendiri, undang-undang digubal lalu diterbitkan hanyalah untuk mengekalkan kuasa status kau bukannya bukanlah kerana keadilan Mahkamah bukan menjadi tempat mencari kebenaran Tapi hanyalah sebagai tempat pelindungan untuk menutup segala segala kejahatan mereka Rakyat bawah yang tidak mematuhi undang-undang ini akan dihukum sepuasnya Walhal mereka menciptakan ini memang untuk menghukum dan memperlihatkan sisi kekuasaan Faham tak? walhal mereka menciptakan ini memang untuk menghukum dan mem, dan memperlihatkan sisi-sisi kekuasaannya cuba depa buat undang-undang untuk menyelamatkan diri depa dan kita esok aku akan sambung lagi video untuk aku nak faham gambar. video ni memang dah agak panjang jadi kita boleh buka kita boleh pikat dan kita boleh fahamkan apa yang aku cakap ni okey tolong tolak barisan nasional tolak perikatan nasional tolak GTA sebab depa dah gubal undang-undang terlalu lama depa buat undang-undang puluhan tahun untuk selamatkan diri depa jadi sekarang tu sebab tu kalau macam pakatan harapan naik japa okay, dia macam pakatan harapan dapat dapat membongkarkan kalau pakatan harapan dia tak dapat naik duduk dekat putrajaya apa okay, dia macam pakatan harapan tak boleh buka file ya. bila buka file tu barulah akan kantoi jadi fikir-fikirkan demi masa depan ma'am pa antu ah, an, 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 subscribe kau pilih ngan tak kat ma'am pa antu ah. An. Okey. Assalamualaikum.